Himpunan Anti Anwar. Saudara-saudara, inilah cerita panas kita baru-baru ini. Saudara-saudara yang amat dihormati, selepas kita mendapat maklumat, kononnya ada himpunan Anti Anwar. Ada yang kata ini himpunan yang tak berguna. Ini himpunan yang buang masa. Saudara-saudara, saya sebagai rakyat Malaysia, saya amat menghormati kerajaan hari ini dan saya rasa kita perlu tunggu selepas pilihan raya umum ke-16 barulah ada gerakan nak guling akan Anwar, nak pecat Anwar, nak Anwar letak jawatan. Kita tunggu pada PRU ke-16. Tetapi berkaitan dengan perhimpunan anti Anwar ini, rasa-rasanya adakah perhimpunan ini relevan? Bukankah lebih relevan sekiranya perhimpunan yang diadakan bukan bertajuk perhimpunan anti Anwar tetapi perhimpunan penurunan harga minyak, perhimpunan pengeluaran wang KWSP, perhimpunan tiada bekalan air, tiada karan elektrik. Jadi saudara-saudara, baru-baru ini tular di media sosial berkaitan dengan himpunan anti Anwar. Nah, saudara-saudara, ini berita sepenuhnya yang saya nak kongsikan kepada anda. Himpunan anti Anwar diteruskan. Penganjur tak gentar siasatan polis. Ini bukankah menyusahkan semua yang mempunyai niat untuk menyertai perhimpunan tersebut? Bukankah akan menyusahkan diri anda dan keluarga? Nanti disiasat polis, bagaimana pula dengan komitmen anda, tanggung jawab anda? Protes rakyat lawan Anwar yang dirancang pada 29 Jun di hadapan kediaman rasmi Perdana Menteri di Kompleks Seri Perdana akan diteruskan, kata penganjur. Juru cakap Pergerakan Demi Negara Aidil Yunus berkata, mereka tetap tidak terpengaruh dengan ugutan daripada kerajaan melalui siasatan terhadapnya dan dua ahli jawatan kuasa penganjur, yaitu penyanyi veteran Dayangku Intan dan pengaruh Siti Zulaika Olivia. Selaku PM, Anwar cakap kalau dah setahun minyak tak turun, kita turun ke jalan. Kalau Anwar dah cabar kita turun ke jalan, jadi dah tiba masanya. Kita dah bagi 18 bulan, dah lebih setahun. Sudah tiba masa kita turun ke jalanan dan perjuangkan hak kita. Hak rakyat, kata Aidil, yang dikenali sebagai YB Viral. Saudara-saudara yang amat dihormati, adakah selepas ini kerajaan melalui PMX akan mengumumkan penurunan harga diesel? Tetapi adakah perhimpunan anti Anwar ini hanya terjurus berkaitan dengan harga diesel? Nah, di sini dinyatakan terdapat kononnya ada 8 tuntutan. Aidil berkata perhimpunan itu mempunyai 8 tuntutan yang mesti ditunaikan oleh pentadbiran Anwar. Antaranya, mengurangkan harga diesel, membenarkan pengeluaran KWSP yang disasarkan, memastikan sistem penjagaan kesihatan terjaga, menangani kenaikan kos sara hidup dan memberi peruntukan sama rata kepada semua ahli parlimen. Sebab perhimpunan lebih besar daripada kami, ia bukan tentang kami. Seseorang perlu bersuara terhadap kerajaan. Mungkin jika ahli parlimen pembangkang tidak boleh melakukannya, maka serahkan kepada kami. Kami tiada masalah. Kami akan melakukannya. Kami tidak mempunyai sebarang kepentingan politik, kata anggota UMNO itu. Sambil menegaskan perhimpunan itu tidak mempunyai sokongan politik, Aidil mengalu-alukan orang ramai dan ahli parti politik untuk mengambil bahagian dalam protes itu. Saudara-saudara, ini saya rasa satu langkah untuk menggulingkan pentadbiran Anwar Ibrahim. Sedangkan yang kita tahu, setiap pengumuman daripada kerajaan, daripada PMX adalah demi kebaikan negara. Jadi saudara-saudara, apa komen anda? Ada yang kata perhimpunan ini tak berguna, buang masa. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan, ini satu lagi isu hangat. Rupanya di dalam parti
politik UMNO terdapat ramai pengkhianat. Ini senarai pengkhianat yang dikesan dan sudah dipecat. Saudara-saudara, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Dalam satu artikel daripada biharian.com bertarik 23 Jun, semua pengkhianat UMNO Arau sudah dipecat. Nah, jumlah pengkhianat ini sudah pasti mengejutkan penyokong-penyokong UMNO sendiri. UMNO bahagian Arau sudah membersihkan 150 pengkhianat susulan pelanggaran disiplin parti pada pilihan raya umum ke-15. Ini termasuklah pemimpin UMNO peringkat cawangan yang didapati membantu kempen untuk parti lawan serta memakai baju parti lawan ketika berkempen. Pengerusi Perhubungan UMNO Perlis merangkap Ketua UMNO Bahagian Arau, Datuk Rozabil Abdul Rahman berkata, pihaknya sudah membuang duri dalam daging, menerusi proses pemutihan dengan kerjasama UMNO Pusat. Nah, saudara-saudara, sebelum saya meneruskan di dalam berita yang panas ini, adakah ini satu bukti penolakan terhadap Ahmad Zahid Hamidi? Walaupun sebelum ini kita memang mendengar ada gesaan untuk Zahid letak jawatan. Nah, saudara-saudara, di dalam artikel ini, mereka yang dikeluarkan daripada senarai itu sudah pun dihadapkan ke lembaga disiplin UMNO di peringkat nasional. Untuk UMNO Perlis pula, kita sudah hampir ke peringkat 100% dalam membersihkan parti ini daripada mereka yang dianggap sebagai sudah mengkhianati parti, terutama pada PRU lepas. Dalam UMNO bahagian Arau sahaja, hampir 150 orang ahli yang sudah pun direhatkan atau dikeluarkan daripada senarai ahli UMNO bahagian ini selepas pilihan raya umum lalu. Saya tetap percaya masih lagi wujud orang yang bertopengkan UMNO, tetapi tetap ingin beri sokongan kepada pihak lain. Saya secara hormatnya meminta mereka keluar daripada UMNO, kerana mereka ini tidak diterima oleh kebanyakan ahli UMNO yang setia kepada parti, katanya. Rozabil berkata, proses pemutihan dijalankan secara berterusan dan meskipun akan berlaku pengurangan dalam kalangan ahli UMNO di bahagian itu, pihaknya akan cuba menambah semula keahlian UMNO menerusi gerak kerja dari semasa ke semasa. Saya rela untuk bermula dengan tiada ahli daripada mempunyai 1,000 ahli yang akhirnya khianat dengan tidak memberikan undi pada UMNO, katanya. Persoalannya, mungkinkah bukan saja 150 pengkhianat yang dikesan, mungkin lebih ramai lagi. Jadi saudara-saudara, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.